jumlah 500 lebih setengah tan kutipan tu. 90 kilogram merupakan pukat terbiar ataupun pukat hantu telah berjaya dikeluarkan daripada kawasan perairan Tamalok Pulau Pemanggil. Pukat hantu ini merupakan daripada aktiviti-aktiviti perikanan yang tidak mesra alam dan yang aktiviti perikanan yang tidak bertanggungjawab ketamakan individu-individu tertentu. Pukat hantu ni terjadi apabila pukat-pukat tersebut dibiarkan hanyut oleh mana-mana vessel nelayan dan ditinggalkan terbiar. Bila dibiarkan lama, dia akan tersangkut di kawasan terumbu karang dan menutupi karang kita tu yang akan memberi kesan-kesan kerosakan yang agak besar. Terumbu karang kita tidak dapat tumbuh dan hidup dengan sihat. Pukat hantu material daripada plastik. Jadi plastik ni kita kena tengok je jenis apa jugalah. Ada yang sampai 450 tahun dan ada yang kurang dan ada yang lebih. Jadi risiko untuk benda tu sentiasa kekal di dalam air tu memang sangat tinggilah. Dalam air ni kita memang lagi rumit. Bukan tak sama macam kita berada di darat. Apa yang perlu, first sekali adalah kita kena bekerjasama dengan diver-diver yang lain. Sanak Investment Berhad, diver daripada Taman Laut Malaysia, kita bekerjasama. Setiap diver ada peranan masing-masing. Salah seorang diver akan menggunting net-net yang tersangkut di coral. Yang lain akan memasang lifting bag. Dan selepas semuanya kita setting secara baik, kita akan serentak mengangkat net tersebut keluar daripada air. Brandkan dia, branding of this event, ya. Dan kita kena market the event. Kita perlu adakan kerjasama dari pelbagai pihak. Kita punya intention mungkin di sini ialah IB akan jadi pemangkin, memperluaskan lagi participation daripada pihak swasta ini. Data antarabangsa yang menyatakan pada 2048 tak akan ada lagi seafood di dunia. So itu satu angka yang merisaukan sebenarnya, terutama kepada rakyat Malaysia yang memang suka kepada makanan-makanan lautan. Usaha-usaha pembuangan pukat hantu ni sentiasa diteruskan oleh jabatan bagi memastikan ekosistem marin itu sentiasa sihat.